Assalamualaikum semua, selamat kembali ke channel saya. So hari ini kita akan melakukan satu rompakan. Okay, ceritanya macam ni. Adik saya dah pun ke UiTM Melaka. Okay, jadi saya akan mencuri kerusi gaming beliau lah. Jom ikut saya. Okey, gelap now. Alright. So inilah dia bilik seller bandar . Kau boleh tengok. Okay, sekejap. Boleh nampak kasut. Tak kisahlah. Yang penting kita nak ambil ni. TT Racing. Yang saya beli daripada Shopee. Tapi duit dia lah. Dan kita akan rembat benda ni. Okay, jom. Let's go. Duduk saat. Baru ngam. Okay, so kalau korang nak baju-baju bandel yang branded lah, boleh pergi kepada Haris Bundle Store IG dia. And boleh PM dia, tapi bukan sekarang lah. Nanti ada time dia yang dia akan open. Okay, jom kita curi benda ni. Bye. Bye. Kursi lama. Alamak. So benda ni boleh naik turun. Macam nak pakai. Gitu. Apa takut terjatuh. Okay, itu sahaja video daripada saya. Kita jumpa di next video lah. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum.